Ya Allah, kami merapatkan doa dan munajat diiringi dengan perasaan penuh kesyukuran. Maka dapatlah kami berhimpun bersempena majlis dengan banyak sumbangan kepada anak yatim dan yatim piatu berpijak ke dalam. Ia akan disempurnakan oleh Yang Hormati Dato' Sri Ayub Khan bin Mahdi PC, Timbalan untuk Polis Negara Pertama. Ya Rahim, kurniakanlah kepada mereka kesejahteraan, kesihatan, kebahagiaan, kegembiraan, dan limpahkanlah kepada mereka nikmat seluas luasnya, serta diberikan ketabahan dan kesabaran untuk menghadapi hari yang datang.